guys. Today we at Canberra now. Ni ke? Dia cakap ke? Haah. Ya Allah. Masya Allah. Ni lah. Sungguh cantik. Ni. Turun lagi, turun. Turun lagi kan? Yes. Masya Allah. Sungguhlah cantik. Hey guys. So, we are here at Canberra on the way to the Song Mountain. So, as you can see the view. Hi guys, today I'm arriving at Canberra by 7 p.m. When I speaking this, suppose you are witnessing the sunrise, the beautiful, the greatness of the sunrise. But unfortunately, why? Now, tadi kita cakap. Okay guys, Ni ke? Sini lah. Sini lagi. Sini lagi ke atas tadi? Tak atas tadi awal lagi kan. Ke atas tadi tak nak nampak pokok. Di sini closer lah nampak. Tapi dekat lah. Pokok ganggu. Situ tadi lawa. Rakam, dia tak rakam. Belum mahu tengok tak pergi kan? Dalam handphone aku tu semua gambar. Belum tengok dah pergi kan? Tak pergi kan? Oh, dari tu penat balik hari. Agak lah. Bayangkan waktu tu pagi sampai malam tak makan. Gila kita tak apa gila. Lapar tu. Tu ya. Tu ya rimba otomat lah. Saril, saril. Makan kebab. Kebab. Tak makan semua diam tu sebab semua lapar kan. Bila? Bila? Bila plan lah tu. Belum hantar. Oh, belum hantar. Kita makan kebab tu. Hey guys, today we want to go to for breakfast. Here, as we can see, nasi goreng made from home. Fried chicken and some utensil. Yes. So, let's go. Jatuh kan dia. Hey guys. Okay. Jangan angkat. Bongok, bahaya bongok.